Jack, boleh pinjam gak laptop baru kau nih? Saya mau tengok YouTube. Eh, mana boleh? Mahal kot laptop baru saya. Pinjam lah, 30 minit saja. Bukan lama. Okey? Ba, okey lah, pinjam lah. Right, thank you. Cek, hotspot dulu pak. Habis sudah kota internet sini. Aduh, apa ni? Semua harap saya. Woi, gaman. Kau bilang 30 minit saja. Sekarang kau tengok 40 minit sudah. Tutup aja laptop, habis nanti saya punya internet. Okeylah, okeylah. Aduh. Okeylah.